العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا أن دراستهم لغافلين أو تقولوا لو أن أنزل علينا الكتاب لكنا أهدا منهم فَقَدْ جَاءَكُمْ بَيِّنَةٌ مِّن رَّبِّكُمْ وَهُدًى وَرَحْمَةٌ فَمَنْ أَظْلَمُ مِّمَّنْ كَذَّبَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَصَدَفَ أَنْهَا سَنَجْزِي الَّذِينَ يَصْدِفُونَ أَنْ آيَاتِنَا سُوءَ الْعَذَابِ بِمَا كَانُوا يَصْدِفُونَ هَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا أَنْ تَأْتِيَهُمُ الْمَلَائِكَةُ أَوْ يَأْتِيَ رَبُّكَ أَوْ يَأْتِيَ بَعْضُ آيَاتِ رَبِّكَ يَوْمَ يَأْتِي بَعْضُ آيَاتِ رَبِّكَ لَا يَنفَعُ نَفْسًا إِيمَانُهَا لَمْ تَكُنْ آمَنَتْ مِن قَبْلُ أَوْ كَسَبَتْ فِي إِيمَانِهَا خَيْرًا قُلِ انْتَظِرُوا إِنََّّا مُنْتَظِرُونَ ان <rium> الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء انما امرهم الى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون سرق الله العظيم kemudian ketahuilah pula bahwa kami telah memberikan kepada nabi Musa kitab Taurat untuk menyempurnakan kemuliaan dan nikmat kami kepada orang yang telah berbuat baik menjalankan ajaran kitab itu ialah nabi Musa dan untuk menerangkan tiap-tiap sesuatu serta menjadi petunjuk dan rahmat supaya mereka beriman kepada pertemuan dengan Tuhan mereka pada hari akhirat kelak dan ini sebuah kitab al-Quran yang kami turunkan yang ada berkatnya banyak manfaatnya oleh itu hendaklah kamu menurutnya dan bertakwalah kepada Allah mudah-mudahan kamu beroleh rahmat supaya kamu tidak mengatakan bahawa kitab agama itu hanya diturunkan kepada dua golongan Yahudi dan Nasrani dahulu sebelum kami dan sesungguhnya kami lalai tidak faham akan apa yang dibaca dan dipelajari oleh mereka atau supaya kamu tidak mengatakan sesungguhnya kalau diturunkan kitab kepada kami tentulah kami mendapat petunjuk hidayah lebih daripada mereka kamu tidak akan dapat berdalih lagi kerana sesungguhnya telah datang kepada kamu keterangan yang cukup dari Tuhan kamu. Dan petunjuk hidayah serta rahmatnya yang melimpah-limpah. Oleh itu siapakah yang lebih zalim lagi daripada orang yang mendustakan ayat-ayat keterangan Allah dan berpaling daripadanya. Kami akan membalas orang-orang yang berpaling dari ayat-ayat keterangan kami dengan alat seksa yang seburuk-buruknya. Disebabkan mereka sentiasa berpaling dan mengingkarinya. Apakah yang ditunggu-tunggu oleh mereka yang tidak beriman itu? Mereka tidak menunggu melainkan kedatangan malaikat yang mencabut nyawa mereka. Atau kedatangan azab Tuhanmu atau kedatangan sebahagian dari tanda-tanda Tuhanmu yang menjadi alamat hari kiamat. Pada hari datangnya sebahagian dari tanda-tanda Tuhan itu tidak berfaedah lagi iman seorang yang tidak beriman sebelum itu. Atau yang tidak berusaha mengerjakan kebaikan mengenai iman. Katakanlah tunggulah kamu akan apa yang kamu berhak mendapatnya. Dan kami pun sebenarnya menunggu akan apa yang telah dijanjikan oleh Tuhan kepada kami. Pusatnya orang-orang yang mencerai beraikan agama mereka. Dengan perselisihan perselisihan yang berdasarkan hawa nafsu. Dan mereka menjadi berpuak-puak tiada engkau terkait sedikit pun dalam perbuatan mereka. Sesungguhnya mereka, sesungguhnya perkara mereka hanya terserah pada Allah. Kemudian ia akan menerangkan kepada kepada mereka pada hari kiamat kelak. Apa yang telah mereka lakukan dan membalasnya. Asal lagi kita berada dalam penafsiran surah Al-An'am. Ayat-ayat yang terakhir. Bukan ayat terakhir tapi di antara ayat-ayat yang terakhir pada surah ini. Pada juzuk yang ke-8. Surah yang ke-6. Bermula ayat 154. Ini ayat 159 kerana kita tahu bahawa surah al-an'am ini mengandungi 165 ayat. Jadi kita menghampirinya, hanya ada lebih kurang 6 ayat lagi. Kita akan menutup surah ini. Baik kembali kepada ayat yang kita bacakan tadi bermula ayat 154 dengan 100 hinggalah 159 itu Allah Taala menerangkan tentang sebab diturunkan kitab Taurat dan sebab diturunkan al-Quran. Dan peringatan bagi orang kafir akan kedatangan azab yang tidak beri manfaat kepada mereka. Untuk mereka percaya dan untuk mereka beriman kepada Allah. Dan juga menyebut tentang kekhilafan dan percanggahan dalam agama. Yang datang daripada hawa nafsu. Yang pasti akan diputuskan oleh Allah pada hari akhlak-akhlak. Bila Allah berfirman, sebab menyebut ayat semua ini, itu ayat 151 dengan 153 yang kita baca wasiat 10. Tentang lima perintah dan lima larangan. Maka Allah Ta'ala menyebut di sini tujuan penurunan kitab Taurat. Untuk memberitahu orang Arab, musyrikin Mekah khususnya. Dan manusia semua semuanya. Tentang wahyu yang pernah diturunkan kepada Nabi terdahulu dan tentang Al-Quran yang diturunkan kepada Nabi SAW dan kewajiban mengikutinya. Dan Allah Ta'ala menempelak golongan yang tidak mahu akur dan tunduk kepada kebenaran kerasulan Nabi Muhammad SAW dan kebenaran wahyu yang diturunkan. Dan apa yang Allah Ta'ala sebut tentang alasan-alasan mereka yang berbagai. Allah berfirman, ثُمَّ أَتَيْنَا مُوسَ الْكِتَابِ Kemudian kami turunkan, kami berikan, kami kurniakan kepada Nabi Allah Musa akan kitab. Yang ini kitab Taurat. Tamaman dengan sempurnanya. Yang ini dengan jelas dan nyata. Bahawa kitab Taurat ini menceritakan, menerangkan. Bila kita sebut perkataan tamaman ala lalih ahsan. Iaitu sebagaimana yang diwahyukan sama. Yaani sebagaimana al-Quran itu mengandungi hukum-hakamnya samalah seperti kita tahu. Tamaman. Al-ladhi ahsana wa tafsila. Diturunkan dengan sebagai satu nikmat Allah Taala kepada manusia dan satu cara yang paling terbaik di dalam melaksanakannya wa tafsila dan penjelasan bagi setiap sesuatu yang diperlukan dalam agama. Dan petunjuk serta rahmat. Mudah-mudahan mereka ini bertambah keimanan mereka, bertambah ketundukan mereka dengan pertemuan dengan Tuhan mereka. Pada ayat ini Allah Ta'ala menjelaskan, diturunkan kita Taurat. Sebagaimana juga Al-Quran diturunkan. Kerana kita Taurat ini tuan-tuan sekalian. Kalau kita perhatikan dalam Al-Quran, banyak kali Allah Ta'ala sebut Taurat. Berbanding kita Injil dan Zabur. Kerana dari sudut persamaan Taurat dengan Al-Quran menjelaskan tentang hukum hakam, tashri'iyah, hukum hakam syariat. Yang dengan sempurna. Berbeza dari kitab Injil dan kitab Zabur. Kerana kitab Injil itu ialah kitab yang terkandung di dalamnya izad, yakni pengajaran-pengajaran, amthal ataupun perumpamaan-perumpamaan dan tarikh dan sejarah. Manakala kita zabur ialah kita zikir. Kita yang mengandungi pujian, munajat dan juga tartil yang dibaca sebagai satu zikir. Maka orang Arab mereka bercita-cita supaya mereka ada macam kita tahu lah. Mereka kata kalau kami dapat Taurat, maka kami akan lebih mendapat petunjuk, lebih bijak, lebih cerdik, Walhal mereka lupa bahawa sebagaimana Taurat diturunkan demikian juga Al-Quran diturunkan. Kedua-dua persamaannya diturunkan pada Nabi dan Rasul. Dan disebut persamaannya menerangkan hukum-hakam, petunjuk dan rahmat. Namun kita Taurat oleh kerana penyelewengan-penyelewengan yang berlaku maka dia tidak menjadi panduan lagi kepada manusia. Sebab itu bila Allah menyebut kita Taurat Allah tak sebut supaya ikut. Tapi bila sampai pada Al-Quran Wa kitab dan ini pula al-Quran. Anzalnahu yang kami turunkannya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam mengandungi segala faedah keberkatan hidup. Fattabi'u um, maka ikut. Tama Allah sebut tentang kitab Taurat sebagai satu tamaman satu nikmat yang Allah berikan pada umat terdahulu. Dan mereka orang Arab ini bercita-cita kalau kami dapat kitab Taurat, kami berpegang dengan Taurat, pasti dapat petunjuk. Maka Allah katakan ini Al-Quran, yang sebenar-benar beri petunjuk. Sama macam kitab Taurat. Taurat itu pada Musa dan kaumnya. Dan terhenti dengan penyelewengan dan pengubahannya. Kali kita ini tidak dijanjikan oleh Allah pemeliharaannya. Maka ini Al-Quran kata Allah. Ya Allah Ta'ala pelihara. Disebut Mubarakun. Ya Allah Ta'ala berkati. Fattabi'u maka kamu semua kena ikut. Wattaku dan bertakwa kepada Allah. La'an lakum turhamun. Supaya kamu mendapat rahmat Allah Ta'ala. Antakulu nantikan kalau tak diturunkan Quran kamu kata innama unzilal kitab ala taifain ala taifatain min qabla kitab-kitab wahyu ni cuma turun pada Yahudi dan Nasrani kita orang kita orang yang ke belakang tak ada dah ada ni al-Quran kalau sekiranya Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak diturunkan wahyu cukup dengan Taurat dan Injil <coughs> mereka akan beralasan Injil dan Taurat tu kan kitab umat dulu kita orang Yahudi dan Kristian bukan untuk kita. Maka turun Al-Quran ini. Wa in kunna la ghafin atau kamu kata nanti kalau Rasulullah mencukupi dengan Taurat dan Injil yang telah diturunkan sebelumnya atau Zabur mereka kata kami tak faham bahasa dia. Itu kan bahasa Ibrani. Itu kan bukan bahasa Arab. Maka ini Al-Quran diturunkan dalam bahasa Arab supaya kamu faham. Au ataupun kamu hewan kafir akan berkata Lau anna unzila alaina alkitab kalau kami diturunkan kitab macam Taurat dan Injil. Lakunna ahda minhum kami akan lebih ber, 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 mendapat petunjuk, mendapat panduan. Maka sudah turun Al-Quran. Tapi Kala kalau Al-Quran tak ada. Dan Nabi SAW cuma mengajak mereka beriman. Mereka tu lalu Nabi berpegang pada Taurat dan Injil semata-mata. Mereka dia itu untuk umat dulu. Atau mereka kata kami pun tak faham bahasa dia. Atau mereka kata kenapa tak turun kitab yang dalam versi kami, dalam bahasa kami. Maka Allah turunkan Al-Quran, maka mereka ter, terduduk dan terhalang daripada jawapan-jawapan seperti itu. Fakat ja'akum bayinatum min rabbikum. Telah datang kepada kamu penjelasannya. Daripada Tuhan kamu, ini Al-Quran. Wahuda, petunjuk dan rahmat. Faman azlamu mimman kazzaba bi ayatillahi wa Dan siapa yang lebih jahat lebih zalim daripada orang yang mendustakan ayat Allah ini dan berpaling daripada sanazil ladzina yasdifuna an ayatina su al azab bima kan yasifun dan kami pasti kata Allah kami akan mengenakan kepada orang yang berpaling daripada ayat kami dengan azab yang begitu mengerikan disebabkan mereka berpaling daripada kebenaran. Kemudian sesudah itu Allah Ta'ala menyebut. Hal yang zurun. Apakah ini satu amaran Allah Ta'ala kepada orang kafir. Apakah orang-orang yang kafir yang tidak mau membenarkan kerasulan Nabi SAW yang merustakan ayat-ayat Allah Ta'ala yang menghalang manusia daripada jalannya. Apa yang mereka tunggu? Apakah, apakah mereka menunggu salah satu daripada tiga bahaya? Yang pertama mereka tunggu malakum maut cabut nyawa mereka. Karena satu-satunya yang dapat dilihat oleh manusia waktu dihidup di dunia adalah malakum maut. Maka bila datang kamu mau, maka masa itu tak ada faedah apa dah. Mati dah. Sedangkan proses keimanan ni proses waktu kamu hidup. Dah mati tak ada dah. Tak tamat ujian Allah. Ataupun yang kamu tunggu ialah datangnya perintah Tuhan kamu atau disebut kata au ya ya rabb atau datang Tuhan kamu. Ini maksudkan datang Tuhan di sini yang memberi maksud apakah datang kepada kamu hukuman Allah Subhanahu Wa Taala bala Allah. Ha, nak tunggu datang bala besar dulu. Bola kamu nak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala ataupun datang kepada kamu salah satu daripada tanda-tanda kiamat. Disebut dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Rasulullah bersabda, "La taqumu sa'ah hatta tatla' asy-syams min maghribiha. Fa idza ra'aha an-nas amana man 'alayha fa dhalika la yang faunafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Kata baginda SAW tidak akan berlaku kiamat. Sehinggalah matahari keluar di sebelah barat. Dan bila mana manusia melihat ke mereka beriman. Maka dikatakan kepada mereka, hari yang tiada beri manfaat. Pada orang-orang yang beriman yang tidak beriman sebelum itu. Dan hadis yang lain selalu menyatakan. Salasun, <coughs> Iza kharajna, la yang faunafsan imanuha lam takun amanat min Ada tiga perkara. Bila mana ia keluar. Tidak memberi manfaat kepada sesiapa pun. Bila mana dia beriman. Selagi, kalau sekiranya dia tidak beriman sebelum ini. Yang pertama. Tulu syams min maghribiha. Keluarnya matahari sebelah barat. Waddajjal. Keluarnya dajjal. Waddabatul aw. Dan keluarnya binatang yang melata atas muka bumi ini. Dabat ni satu binatang yang akan keluar di hari kiamat kelak. Kul Intaziru fa inna muntazirun. Ha, kalau begitu tunggu je lah. Tunggulah berlaku salah satu tiga tu. Wa iman kamu tunggu berlakunya kematian kamu. Atau kamu tunggu datang azab Allah yang membinasakan kamu. Atau kamu tunggu tanda-tanda kiamat. Dan bila tanda-tanda kiamat ini berlaku, kalau kamu baru nak percaya, maka tidak juga berguna. Iaitu ketika mana matahari keluar atau tenggelam di sebelah barat. Ketika mana keluarnya dajjal dan ketika mana keluarnya dabatul Waktu itu baru kamu nak percaya, baru kamu nak beriman, maka semuanya itu tidak akan mempunyai faedah lagi. Sebab itu Allah Taala menjelaskan di sini, orang-orang yang mendustakan kamu ai Muhammad dan mengingkarkan kewahyuan, maka mereka tidak ada harapan untuk beriman kepada Allah. Kalau mereka orang kafir, bukan golongan pendusta. Golongan yang nak dengar dulu. Ini sibuk kata dusta bohong. Mereka ini takut. Maka kalau mereka dengar dulu kalau mereka lihat dulu, baca dulu, maka itu jauh lebih baik. Sebelum mereka mendustakannya. Maka ketika itu tidak ada kebaikan imam. Iman dipanggil imam itirari. Itirari. Kita ada, imam ada imam Ihtirari. iman ikhtiari. Ada iman itirari. Iman ikhtiari kita pilih untuk beriman. Itirari dah terpaksa dah. Kenapa dah sampai masa? Seperti bila melihat Malakumah. Nyawa berada di halkok. Dah tak guna. Atau seperti melihat atau datangnya azab Allah. Habis mati. Atau ke mana datangnya tanda-tanda kiamat. Kalau tanda kiamat yang kecil, okey lagi. Tanda kiamat yang disebut oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Datang tanda ini, itu bila matahari naik sebelah barat, maka okay, kalau mereka nak beriman dah tak guna. Dia cerita, dia rewayatkan. Pada akhir zaman, disebut dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Manusia ini akan bergelap tiga hari, tiga malam, tiga hari. Kenapa matahari tak keluar-keluar? Lalu mereka merasakan malam ni terlalu panjang. Panjangnya malam ni. So, mereka yang tidur, tunggu tidur pada tidur. Eh, boring. Dah macam puas dah tidur ni. Dah macam lama sangat tidur. Yang beribadat pula suruh. Eh, malam ni panjang kami boleh yang mulai. Maka keesokan harinya, tiba-tiba matahari keluar sebelah barat. Lalu mengejutkan manusia yang kafir. Maka mereka dengan cepat-cepat beriman. Tetapi iman ketika itu sudah tidak berguna. Maka ketika itulah keluarnya Dabatul Aw. Dabatul Aw, satu binatang yang akan keluar yang berkata-kata binatang ni boleh cakap yukallimun nas tukallimun nas an nas kanu la yuqin yang berkata-kata dengan manusia untuk beritahu bahawa iman kamu sudah tidak diterima kerana mereka beriman sesudah waktunya surah tamat dia macam gini tuan-tuan sekalian bila kita buat goal waktu dah habis goal tu tak dikira kalau orang main tinju, main wrestling, ditumbuk, loceng dah bunyi. Tak kira. Maka iman ni ada waktu dia. Nak beriman sekarang. Buka mata hati kamu, buka mata akal kamu. Jangan cepat nak berpaling, jangan cepat untuk mendustakan. Apa pun Allah dah beri akan, maka kamu fikir. Kamu lihat apa yang Islam ajak. Apa yang Rasulullah SAW seru manusia. Seru untuk apa? Untuk keselamatan. Tinggalkan arak, tinggalkan judi yang makan harta anak yatim, yang makan bangkai, makan binatang -binatang yang makan binatang-binatang yang memudaratkan, jelas. Apa pun suruhan dalam Islam itu jelas dan baik dan beri manfaat pada manusia, bukan beri manfaat pada Allah. Allah turunkan syariah ini untuk manfaat pada manusia. Bukannya kalau orang itu beriman Allah dapat manfaat. Tidak, untuk mereka. Maka Allah Taala ini sifatnya rahmat. Macam kita lah, kita bila ada sifat sayang pada anak-anak kita. Mau kita pun tolong semaya ajak biar dia periksa. Pada mudarat tu pada anak kita. Kita okey je. Dia tak berjaya, kita macam tu. Tapi kita kena rahmat, kita pun tolong salah ajak, tolong doakan, tolong berpuasa untuknya, tolong carikan guru tu yang baik. Walau kalau dia gagal atau berjaya, itu terpulang pada dia. Tapi anak-anak ni -anak tak fikir sebab dia tak bijak fikir. Tapi anak yang bijak dia fikir, oh ayahku, ibuku tolong untuk manfaat untuk diriku. Maka dia akan bekerja dengan lebih baik. Rasul sama diutuskan untuk mengajak manusia beriman. Manfaat untuk mereka. Tinggalkan perkara mungkar buat perkara baik. Ini wahyu Allah sebagai pegangan dan petunjuk. Bacalah wahyu Allah supaya kamu tenang dan kuat. Supaya kamu ada panduan dalam hidup. Tidak berputus asa. Tidak lari daripada landasan kehidupan. Jika kamu sampai peringkat bunuh diri, kecewa, putus asa. Semua berlaku kepada orang kafir. Bila mereka tak dapat nikmat dunia, mereka putus asa, mereka mengamuk, mereka bunuh diri, mereka bunuh orang lain. Kerana mereka hidup tak ada panduan. Maka ini wahyu Allah. Sebagai panduan, sama sebagaimana Allah pernah turunkan Taurat dan sebagainya. Cuma kita kita itu cuma tinggal nama kerana sudah berubah. Maka ini Al-Quran yang penuh keberkatan. Yang disebut oleh Allah secara jelas. Supaya orang beriman, supaya manusia melihat apa yang Allah Ta'ala sebut tentang Al-Quran dengan formannya wa hadza kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'u wattaqu la'allakum turhamun kitab al-Quran yang kami turunkan yang penuh dengan keberkatan maka ikutlah dia dan bertakwalah pada Allah yakni bina takwa kamu dengan prinsip dengan asas yang ada dalam Quran la'allakum turhamun supaya kamu mendapat rahmat Allah taala tetapi bila manusia dapat rahmat Allah maka dijaga segala keperluannya dijaga segala keinginannya. Dijaga kesudahan yang baik baginya. Tapi bila manusia gagal, maka Allah Ta'ala memberi amaran kepada orang kafir. Kulin inna ha, minal muntazirin. Ah kamu tunggu. Kita pun akan tunggu. Kamu tunggu akan azab Allah Ta'ala dan kami akan menunggu akan apa yang Allah janjikan. Kemudian Allah Ta'ala menyebut. Innal ladhina farraku dinahum makanu syia. Sesungguhnya, orang-orang yang disebut ahli bid'ah dan syubhat. Orang-orang sesat di kalangan umat ini akan membeza-bezakan agama. Maksud farraku dinah, beza-bezakan. Maksudnya tuan-tuan, agama ni datang dengan semua. Politik, ekonomi, sosial, semua. Hukum hakam. Lalu farraku dinah, mereka bezakan. Politik kami tak nak. Pak hukum hakam ni kami tak nak. Kami nak buat zikir-zikir Maka orang ni lah ahli bidah yang pertama. Ahli bidah yang pertama berlaku kepada Yahudi. Diikuti Kristian. Itu mereka beriman dengan sebagian kita. lalu mereka meninggalkan sebagian yang lain. Yang disebut oleh Allah. Afatuk minu nabi ba'dil kitab wa takfuru nabi ba' jazau man yafa'lu dharika minkum illa khisum fil hayatid dunia Wa yawmal qiyamati yuradduna ila asyadil azab Apakah kamu beriman dengan sebahagian wahyu yang diturunkan Dan kamu kufur pada sebahagian yang lain Tidak yang melakukan demikian menaikkan kehinaan di dunia Dan akhirat-akhirat dikembalikan dan dia akan dipertanggungjawabkan Diberitahu apa yang dia lakukan Maka jangan jadi jangan menjadi ahli bidah Al-Bidah ialah orang-orang yang mencerai beraikan agama. Wa kanu syia. Lajalah mereka berpuak-puak. Lasta minhum fi syait. Wahai Muhammad. Kamu tidak ada kaitan dengan mereka. Innama amruhum ila Allah. Dan urusan mereka terserah pada Allah. Thumma yunabbi'uhum bimakan yafa'alun. Dan Allah Ta'ala akan beritahu apa yang mereka lakukan. Tergolongan ini. Sentiasa disebut dalam hadis Nabi SAW. Rasulullah menyatakan. Ala innama ala innama qablakum min ahli kitab iftaraku ala sintaini wa sab'ina millatan. Ay firqatan. Wa inna hazil umma sataftariku ala salasi wa sab'in. Sintani wa sab'una finna wa wahidatun fil jannah. al Ketahuilah umat ahli kita sebelum ini berpecah pada 72 kumpulan. Manakala kamu pula akan berpecah pada 73. 72 masuk neraka maka satu saja masuk syurga. Yang merupakan ahli jama'ah, sunnah wal-jama'ah. Apa maksud hadis ini? Yang dimasukkan hadis ini, Rasulullah menyatakan, perpecahan akan berlaku setiap kali wahyu diturunkan selepas Nabi wafat. Namun beza kitab Taurat dan Injil dengan kitab-kitab tu diubah. Ada pun Al-Quran, Al-Quran tak boleh berubah. Dia kekal. Namun yang berpegang Quran itu berubah. Mereka berpecah pada 73 yang semua mengaku Quran itu ialah wahyu Allah. Semua mengaku. Akhirnya berpecah. 72 masuk neraka, satu je tak. Siapa satu? yang ikut cara Nabi SAW. Siapa mereka? Itu mereka yang tidak membezakan hukum hakkan agama. Orang-orang yang membezakan hukum hakkan agama, wala dia datang dari Islam. Ini golongan sesat. Tentang hukum hudud dalamnya, hukum kisah. Ini dalam Islam. Lalu mereka menolaknya. Hukum ekonomi, tentang riba, tentang rasuah. Ini telah dijelaskan dalam Al-Quran. Mereka menolak. Maka ini yang dipanggil ahli bidah. Ah. Bukan ahli bidah ah ni tuan-tuan yang khilafiah yang berlaku dalam mazhab empat mazhab dan sebagainya. Itu khilafiah bukan namanya bidah. Bidah ialah orang-orang yang mengadakan benda yang tidak ada dalam agama. Dan menolak benda yang ada dalam agama. kelompok kelompok ini ialah orang-orang yang saya katakan dalam Al-Quran. Mereka memilih-milih ayat mana nak beramal. Demikian juga hadis Nabi SAW. Mereka pilih-pilih. Pak Aura tak nak terima hadis Nabi. Tapi bak lain nak terima. Bak pusaka tak nak terima hadis Nabi. Ini bida. Ini ada dolar, ini ada nafsu. Sedangkan kita orang beriman apa yang Allah turunkan, kita kata amanah kami dengar. Sami'na apa ata'na. Kami dengar dan kami patuh. Apa yang disebut oleh Nabi SAW, kan benar dan kami patuhkan. Kita tidak membeza-bezakan. Nabi bercakap bab politik, Nabi bercakap bab ekonomi, Nabi bercakap bab kehidupan suami isteri. Kita akan patuh taat pada apa yang Rasulullah sampaikan dan pada apa yang Allah Ta'ala turunkan. Maka inilah dia orang Islam yang sebenar. Ada pun kelompok yang saya katakan yang ni tolak bab jihad sebagai ajaran Qadiyah ni. Tolak jihad. Tolak ke Rasulullah. Tapi nak pegang juga Al-Quran ni. Maka inilah ini pula tolak tentang haram-haram berkait dengan aurat, berkait dengan riba. Ha, ini satu kelompok yang sesat. Yang ini pula tak nak terima dalam cerita-cerita ataupun mujizat-mujizat Quran. Kata mereka, kata, kami cuma percaya pada logik ini juga. agak ajaran sesat. Dan pelbagai bentuk yang menolak Al-Quran sama ada dari sudut pengamalan secara syumur keseluruhan atau yang membeza-bezakannya atau mentakwil dengan takwilan-takwilan -ta yang tidak dilakukan oleh baginda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.